Dua lelaki dipercayai pengedar dadah ditahan dalam satu pemeriksaan sekatan jalan raya di Lebuh Raya Batu Wekulim PKE. Menurut Ketua Polis Daerah Serampai Tengah ACP Nik Ros Azham Nik Abdul Hamid, dadah seberat 154 gram itu dipercayai dadah jenis metafetamin dan dianggarkan bernilai lebih RM23,000. Dalam sekatan jalan raya tersebut, polis menahan sebuah kereta selepas mendapati pemandu dan penumpang hadapannya dalam keadaan mencurigakan. Ketika ditahan, kereta tersebut dari arah Batu Wert menghala ke Kulim Kedah dan pemeriksaan ke atas pemandu serta penumpang kenderaan itu yang berusia 29 dan 38 tahun, polis menemui bungkusan plastik Lutsina mengandungi ketulan dadah dipercayai metafetamin. Siasatan awal, polis percaya dadah tersebut adalah untuk dihantar kepada pembeli di kawasan Bukit Mertajam. Ujian air kencing mendapati dua lelaki itu positif metafetamin dan masing-masing mempunyai dua serta empat rekod lampau berkaitan dadah. Kedua-duanya direman selama 7 hari bagi membantu siasatan dan kes disiasat menurut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.